Jadi persoalannya sekarang ialah apabila ada pushback yang agak keras daripada kepimpinan UMNO, the biggest question is not whether it's fair, but adakah PKR dan PMX really sanggup untuk mengambil risiko dan membayar kos politik untuk menerima Zafrul walaupun akan perlu menerima kemarahan daripada kepimpinan UMNO. How does he handle that? Self-care makes the body smiles. Love yourself, care with us. Live healthy, live better with GKB. Assalamualaikum dan selamat datang ke episod terakhir bagi tahun 2024, episod 137 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Pertamanya saya secara peribadi dan juga mewakili seluruh tim Keluar Sekejap ingin merakamkan ucapan setinggi-tinggi terima kasih penghargaan kepada penonton dan juga pendengar setia KS kerana telah membantu dan menyokong satu lagi tahun yang berjaya dari segi penyampaian maklumat, berita, perbincangan isu semasa, perbincangan politik, ekonomi dan sosial, dan kami di KS beriltizam untuk memastikan bahawa kami dapat membawa konten yang menarik, konten yang terbaik untuk tahun 2026, dan juga kami harap bahawa pendengar dan penonton setia KS iaitu Keluar Sekejap boleh juga menyokong channel-channel lain daripada KS. Pertamanya adalah Kindred Stories. Baru-baru ni kita telah terbitkan 2 episod yang baru. Yang terkini adalah bersama dengan Sheikh Abdul Hakim Murad, dan juga KS Lagi iaitu platform dan juga channel gaya hidup lifestyle daripada Syaril dan saya. Syaril, anything you want to say to our viewers and listeners about 2024? Mungkin di hujung episod nanti je, tapi di awal ni juga ucapkan terima kasih lah segala yang telah mereka sokong, dan insyaAllah 2025 nanti lebih cantik lagi. Syaril, tadi kita ada bincang, mungkin kita nak cari perkataan untuk tahun ni, the word of the year lah. Dan saya pun terfikir apakah the word of the year. Mungkin dalam dunia politik the word of the year adalah ketimbang lah. Tetapi Wewenang tahun lepas. Wewenang tahun lepas, tahun ni ketimbang. Tetapi bila saya terfikir the word of the year untuk diri saya sendiri secara personal, dari sudut fizikal lah, bukan dari sudut spiritual ataupun dari sudut mental, mungkin lemau. Dia ada rasa lemau. Lemau ni kalau dalam bahasa Inggeris lethargic. Lethargic sebab bulan depan saya dah akan menyambut ulang tahun ke-49. Jadi saya tinggal lagi 1 tahun dalam siri 4 ni lah. Syaril dah masuk siri 4 ke belum? Belum, tahun depan. Lewat tahun depan. So ni memang tahun transisi bagi kita. Saya akan meninggalkan siri 4. Syaril akan masuk ke dalam siri 4, dan bila Syaril sampai ke usia saya nanti, Syaril akan bertemu dengan perasaan lemau ni, lethargic, di mana otak kita cakap kita ni memang juara dunia lah, tetapi badan kita kata no, you are nothing lah. Adakah KJ merasakan tu paling banyak waktu mendaki Gunung Kinabalu baru-baru ini? Waktu mendaki Gunung Kinabalu, saya melihat yang lemau tu Bobby, bukan saya. Tetapi unsur-unsur lemau tu memang ada lah. Memang ada, tetapi bukan pada saya lah. So saya hari ni nak tanya advice daripada Syaril, sebab Syaril sebagai, saya difahamkan Syaril cuba jenamakan diri dengan satu perkataan ataupun satu istilah baru. Saya dengar ni lah, ada orang cerita kata Syaril sekarang ni nak dikenali sebagai Abang Besi. Betul tak? Tak benar. Tak benar. So, kenapa ramai yang kata you nak dikenali sebagai why Abang Besi? Dia barangkali sebab memang dari segi fizikal saya jauh lebih sasa daripada KJ. Okay. Jadi kalau KJ dilihat sebagai orang yang boleh berlari di track, tiap-tiap pagi upload gambar di Instastory, di track dan sebagainya, saya kadang-kala akan upload gambar saya di gym,
mengangkat berat yang jauh lebih berat daripada badan saya sendiri. So itu menggambarkanlah kekuatan dan kesasaan saya. Maka sebab itu barangkali lekat. Dan bila Syaril rasa lemau ataupun lethargic, ada ke tak? Ada tak? Ada. Kadang-kadang lethargic. Sebab kita high performers. Okay. Bila high performer betul, ni betul. kita akan push diri kita ke maksimum dan lebih. Sebab itu kadang-kadang kita perlukan bantuan. Okay. Bantuan apa yang Syaril ambil untuk memberi tenaga? Kalau boleh saya reverse sikit je, sebab apa yang kita nak bincang lepas ni berkenaan dengan yang menjadi penaja kita bagi episod ini. Mula-mula saya perlukan bantuan bukan di alam gym tetapi di alam politik. Saya tak pasti KJ sendiri ada melalui tak waktu kita kempen untuk PRU terutamanya. Itulah waktu memang maksimum lah dari segi tak cukup tidur, dari segi perlu perform secara maksimum sepanjang masa, tak rehat, stres, makan tak tentu, tapi kena berprestasi tinggi sepanjang masa kan. Bila berjumpa dengan pengundi atau memberi ucapan. Jadi waktu itulah saya diberikan pelbagai pil. Untuk katakan kena minum pula, kena makan vitamin ni, kena makan pil dan tablet itu. Jadi itu kali pertama saya mula bertatih dengan suplemen, dengan dunia suplemen. Kemudian bila usia sedikit lanjut dalam umur 30-an, lewat 30-an nak masuk siri 4 ni, tetapi masih lagi macam KJ katakan, minda kita nak high performance dalam konteks saya dalam exercise dan dalam gym. Saya mula untuk ambil beberapa pil-pil yang selamat, yang halal, yang disahkan oleh KKM, yang memberikan tenaga vitamin ataupun minerals yang diperlukan, sama ada vitamin B, vitamin C, sama ada zinc, sama ada magnesium sebelum tidur. Jadi banyak yang saya ambil untuk membantu supaya saya dapat perform pada tahap yang maksimum. Saya pun ada juga beberapa suplemen yang saya ambil dan sangat membantu, bukan hanya dari segi pemberian tenaga tetapi juga macam Syaril sebutkan tadilah, salah satunya adalah untuk membantu berehat, tidur. Sebab saya bermasalah untuk tidur sekarang ni. So bila contoh magnesium sangat-sangat membantu. Tetapi hari ni kita sangat-sangat bertuah kerana GKB, iaitu GK Bio International, bekerjasama dengan KS dan memperkenalkan satu produk iaitu GKB Uricozin. Uricozin. Yang saya melihat adalah sesuatu yang menjadi the answer to my present challenges, which is lethargy ataupun perasaan lemau. Jadi saya difahamkan bahawa Uricozin ni dia adalah satu suplemen yang dibukti secara klinikal boleh memberi sokongan ataupun support kepada kesihatan lelaki. Dan kesan dia seawal 2 jam. 2 jam terus dapat dia punya. Ada kesan dia, dan kesan dia adalah memberi tenaga, memberi satu boost kepada sistem kita untuk, macam Syaril katalah, menjadi seorang high performer. Dan ini datang daripada sebuah syarikat yang terkenal dalam produk probiotik dan juga medicinal mushroom supplements, yang mana produk ini macam Syaril katalah mendapat kelulusan daripada KKM, halal, dan yang lebih saya rasa memberi credibility kepada produk ini boleh didapati di farmasi-farmasi yang besar, seperti Watsons, Alpro, IJN pun ada, KPJ pun ada. Jadi ini bukan produk yang diragui, ini produk yang dipercayai. Sebab itu saya akan makan produk ni sekarang. Sebab saya rasa agak lethargic bila saya duduk sebelah orang muda yang bertenaga, yang sasa. Malangnya kesannya lepas 2 jam je lah. Tak apa, saya akan buktikan bahawa kesannya lebih mungkin lebih daripada 2 jam. Teruskan. Silakan. Jadi sambil KJ test produk yang ada di depan kita ni, yang saya minat dengan GKB Uricozin ni KJ lah, dia adalah compound. Compound ni dia ada 2-3 inti dalam satu kapsul. Jadi kan macam tadi saya sebut, saya akan ambil zinc, saya akan ambil magnesium. Saya juga disebabkan selalu pergi gym akan obses tentang amino acid. Amino acid ni adalah komponen protein lah. So bila GKB Uricozin ni dia ada 3. Dia ada 3+ formulation.
Dan dia satu-satunya yang ada di pasaran bio-optimized 3+ formulation yang ada tongkat ali, ada L-arginine and L-carnitine iaitu amino acid, dan ada zinc yeast mineral. Jadi daripada nak kena ambil 3 atau 4 tablet, dalam satu dah ada beberapa perkara yang memang saya nak ambil. Syaril, saya rasa sangat teruja lah dengan Uricozin ni, dan saya rasa kita boleh teruskan dengan perbincangan kita pada hari ini. Baik. Nampaknya kesan yang sangat-sangat immediate dirasai. Tetapi kalau ada sesiapa yang rasa lemau, rasa lethargic, yang nak tingkatkan lagi prestasi anda dan menjaga kesihatan anda, sebab ini terutamanya ni khusus untuk lelaki lah. Men's health. So boleh kalau Syaril dekat gym boleh tahan lagi lama. Boleh go all day long dekat gym. All night. Okay. Don't forget GKB Uricozin. Okay, kita seperti biasa, walaupun year-end episode kita, pada segmen terakhir kita ada beberapa segmen yang, ataupun kita ada segmen yang menarik nanti, tetapi sebelum itu macam biasalah kita juga nak bincang beberapa isu semasa yang menarik di Malaysia, terutamanya daripada dunia politik dan juga daripada dunia ekonomi. So Syaril, mungkin nak mula dengan topik pertama kita. Saya rasa topik ni sangat-sangat dia meletup pada minggu ini. Langkah Zafrul yang masih berjalan. Belum lagi ada penyelesaiannya yang tuntas, yang akhir, tetapi saya yakin ramai yang dah membaca. Pada 13 Disember, Portal FMT melaporkan ada satu perbincangan yang berjalan berhubung kemungkinan Tengku Zafrul Aziz, iaitu Menteri MITI, Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, ingin berhijrah daripada UMNO kepada PKR. So ada beberapa jam, mungkin 12 jam ataupun kurang 24 jam lah, yang mana ada sedikit kelompongan kesahihan apa sebenarnya yang berlaku. Dan belum sempat sesiapa mengesahkan akhirnya, ataupun belum sempat Zafrul mengesahkan apa-apa. Yang mengesahkan bahawa ada kebenaran ialah PMX sendiri. Bila PMX sendiri mengakui dalam ucapan dan juga dalam doorstop interview selepas Kongres PKR, tak silap saya, bahawa memang ada perbincangan untuk memasukkan Zafrul ke dalam PKR. Ini telah pun membuka kepada satu siri serangan bertalu-talu daripada pimpinan UMNO. Saya tengok hampir semua yang berjawatan senior telah mengeluarkan kenyataan yang lebih kurang sama, iaitu mengecam Zafrul sendiri, dan juga secara sedikit mengecam juga PKR, dan ingin menolak ataupun menggesa supaya PKR tidak menerima keahlian dan penghijrahan Zafrul ni, andai kata ia memang serius dipertimbangkan. Ada banyak komen di media sosial. Pertamanya kita nak kena jelaskan, sebab KS ini kita sama-sama mendidik pendengar dan mendidik diri kita sendiri juga. Ada yang tanya, adakah ini melanggar undang-undang lompat parti? Tetapi Zafrul bukanlah seorang ahli Dewan Rakyat, dan Akta Lompat Parti ini hanya terpakai kepada ahli Dewan Rakyat. Dia adalah ahli Dewan Negara. Jadi saya difahamkan tak terpakai kepada ahli Dewan Negara ataupun senator. Jadi dia bebas untuk pergi ke mana sahaja. Cuma ia melanggar apa yang boleh dikatakan sebagai semangat setia kawan yang tak tertulis lah, yang menjadi satu semangat yang tersirat bukan tersurat. Sama ada bila dah menjadi sebahagian daripada kerjasama politik. PHBN ni bukanlah satu coalition, dia adalah kerjasama. Dia bukan satu coalition, dia I suppose you can say a coalition of coalitions is the unity government. Tetapi dalam keadaan tersebut, adakah ia menjadi sesuatu yang mengguna istilah bola sepak offside? Kalau sekiranya di dalam satu kerjasama unity government ataupun kerajaan perpaduan madani, satu parti boleh culik pemain daripada parti lain. Adakah ini cara rasa fair game, satu benda yang adil, sebab seseorang itu bebas untuk menyertai mana-mana parti, ataupun adakah ini melanggar semangat setia kawan yang tersirat, yang sepatutnya dihormati?
kita deal dengan benda itu dulu. Ya, dengan benda itu dulu. Ada pepatah mengatakan segalanya ada dalam politik, cinta dan perang. Wow. Ada bahasa Inggeris punya pepatah. I thought it was just love and war. Love, war and politics. Okay. All is fair. Yep. Persoalannya ialah bagaimana PKR dan PMX. Sebab cara dia jawab tu maknanya memang terbabit lah dalam perbincangan itu. Bagaimana beliau telah pun menjalankan perbincangan itu dan nampaknya pada ketika itu meyakini bahawa dia boleh handle UMNO. Kalau benar perbincangan ini dah berlaku sepanjang beberapa masa, ketika, bermakna kepimpinan PKR, siapa saja yang terbabit dalam perbincangan itu, meyakini bahawa we can handle UMNO. Jadi persoalannya sekarang ialah apabila ada pushback yang agak keras daripada kepimpinan UMNO, the biggest question is not whether it's fair, but adakah PKR dan PMX really sanggup untuk mengambil risiko dan membayar kos politik untuk menerima Zafrul walaupun akan perlu menerima kemarahan daripada kepimpinan UMNO. How does he handle that? Saya dengar pada 2-3 hari yang lepas sempena dengan lawatan Puan Paetongtarn Shinawatra, Perdana Menteri Thailand, itu kali pertama PMX bertemu dengan Presiden UMNO Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Zahid sewaktu sambutan PM Thailand. Dengar kata Zahid muka monyok juga. Dan PM cuba ambil hati dia. So dengar kata bukanlah benda yang saya rasa mudah untuk handle benda ni. Sebab Zafrul ni bukan calang-calang orang. Dia adalah menteri, ketua UMNO bahagian, orang yang ada nama, orang yang individu yang dilihat sebagai mempunyai potensi tinggi untuk kepimpinan peringkat negara satu hari nanti mungkin. Jadi kalau sekiranya transfer ini menjadi kenyataan, ni adalah sesuatu yang akan, saya rasalah, akan memberi kesan kepada hubungan antara PKR dan UMNO yang perlu di-manage lah. Macam saya kata, it's not sesuatu yang saya rasa menjadi deal breaker kepada kerajaan perpaduan, tetapi sesuatu yang perlu diurus. Cuma sorry KJ rasa adakah isunya ialah disebabkan UMNO tak mau kehilangan bakat seperti Zafrul, ataupun dia tak ada kena-mengena pun dengan Zafrul tu sendiri, tetapi bila ada seorang yang agak senior dan ternama kalau menghijrah keluar daripada UMNO, maka air muka UMNO tu sendiri yang terkesan. Sebab I think air muka lah. Sebab saya tak rasa kepimpinan UMNO sepaham saya suka sangat kat Zafrul pun selama ini. Dan itu mungkin kita nak bincang juga. Kenapa ada niat untuk berhijrah in the first place? I think UMNO nak jaga air muka sebab ini tamparan hebat kepada UMNO apabila seorang yang dianggap oleh middle Malaysia lah sebagai pemimpin yang berpotensi tinggalkan UMNO, join PKR. Ini adalah seolah-olah tanda bahawa UMNO ni bukanlah tempat untuk orang macam Zafrul. Tetapi UMNO saya dengar juga ucapan daripada Presiden UMNO lebih kurang mengatakan tak perlu sangat orang yang ni, saya paraphrase lah, orang yang pandai semua ni, yang penting adalah kesetiaan, loyalty. So this middle Malaysia thing, dia boleh buang orang macam KJ. So it's not about that. Bagi saya dia lebih kepada dalam kerajaan perpaduan yang sepatutnya bersama, to KJ's point, ada orang sanggup tinggalkan UMNO. Jadi saham UMNO yang sebenarnya harapan mereka adalah 2024 adalah tahun kebangkitan, saham UMNO mula naik, tetapi bila berita macam ni keluar dan dia merosakkan naratif itu. Ya mungkin. Dan satu lagi benda yang saya nak cakap berkenaan dengan isu ni adalah sama ada ia bila UMNO punya respons. UMNO punya respons ni saya nampak tak berapa konsisten sebab dari satu sudut UMNO ni dia kecam Zafrul. Kecam Zafrul, ada beberapa kenyataan yang telah dikeluarkan kata tak patut buat begitu dan sebagainya. Tetapi dalam satu sudut lain, dia tak nak Zafrul tinggalkan UMNO. So which one is it? So bila benda ni dah terjadi, saya rasa dah tak ada pilihan melainkan Zafrul kena see it through lah. Because you've crossed the line already.
bila dia dah disahkan dan Zafrul pun keluarkan kenyataan, saya baca kenyataan dia, ada satu satu ayat yang saya sangat tertarik dengan ayat ini. Saya pun cari. Iaitu berkenaan dengan saya juga percaya bahawa hak individu untuk memilih landasan perjuangan merupakan hak asasi dan mutlak kerana tanpa keserasian mustahil untuk seseorang individu itu untuk memberi perkhidmatan yang terbaik. Saya rasa itu dah child first lah. Child first. Basically saya tak serasi. Itu ayat child first lah. I mean you're definitely not. Did you write that for him? No, okay. I'm just checking. Sebab does it sound like something I would say? Yeah. Sebab nampak macam ni ayat dah cross the bridge lah. Cross the Rubicon. Cross the Rubicon. The die is cast. So sekarang ni adalah lebih kepada nak cari jalan yang paling beradab lah. Untuk manage UMNO dan manage hubungan antara Datuk Seri Anwar dan juga Datuk Seri Zahid lah. But I think eventually it will happen sebab bila dah buat kenyataan macam ni sangat susah. I think his career in UMNO is finished. It's finished. You imagine dia pergi ke Pimpinan Agung UMNO esok. Dia tak akan nak pergi pun rasanya. So saya rasa lebih cepat dia buat lebih baik lah. Cuma persoalannya itulah, adakah PMX will follow through? Sebab mungkin kalau PMX tak follow through dan dia tinggalkan Zafrul macam tu, mampus lah member tu. Ya. Saya tak menolak kemungkinan itu berlaku. You think PMX will throw Zafrul under the bus? Leave Zafrul's corpse under the bus? Kalau macam KJ katakan Datuk Seri Zahid sangat marah dan sangat menjadikan isu ni benda yang besar. Come on lah bro. Kalau KJ rasa benda ni is not deal breaker, but what if people really think it's a deal breaker? Sebab ramai saja dalam UMNO yang akan mengatakan kita dah bagi macam-macam, kita dah sokong PKR, PH dan sebagainya, dia ambil ni, this is the line that they have crossed. Jadi and the more dan lebih banyak kepimpinan senior UMNO keluarkan kenyataan yang berbau macam tu, they also have to follow through. If they start saying ni sama macam bersatu dulu curi ahli, dah ada kan, so ayat-ayat macam tu. So kalau saya dalam kedudukan Zafrul ada kekhawatiran bahawa what if PMX tengok balik the calculus dan rasa macam alamak, aku ingat boleh handle tapi macam berat sangat, so sorry lah, dia yang chow first daripada yang dibincangkan. Tapi saya rasa kalau ada ledger ni macam buku account lah, ada ledger dari segi hutang PMX kepada Zahid, hutang Zahid kepada PMX. Rasa hutang Zahid kepada PMX lagi banyak kot. So dia mungkin PMX dah ambil calculation tu, kata this guy owes me so much that what is this lah. Kan? That's my view lah. Tapi saya tak tolak kemungkinan Syahril sama juga, because kadang-kadang kita dah melihat PMX dia willing to pull back. Leave somebody. It's possible. Possible. So we wait and see that. Tetapi now kita turn to kenapa kita rasa Zafrul buat benda ni. So apa pandangan Syahril? Kalau baca statement dia tu memang keserasian lah ayat yang disebut tu kan. So saya fikir kalau kita imbau balik yang kita pernah bincang, ketidakserasian dia dengan kepimpinan UMNO Selangor khususnya, which we've talked a few times, dan dia pun lebih kurang mengesahkan, dan kita tengok kenyataan-kenyataan keras daripada beberapa ketua-ketua bahagian daripada kem Datuk Megat Zulkarnain, ketua UMNO Selangor, mengesahkan memang benda itu terus berjalan, konflik antara dua itu jelas. Tapi lebih daripada konflik antara Zafrul dengan kepimpinan UMNO Selangor, nampak jugalah bahawa ada juga keserasian yang lebih barangkali antara Zafrul dan PMX. Kalau cakap-cakap di luar sana dan juga gambar di media sosial, kedua-dua ni boleh triangulate. Semua lawatan luar negara PMX yang mana banyak pada tahun ini, kalau kira jumlah hari yang PMX spend outside the country, saya rasa banyaklah berbanding dengan PM-PM sebelum ni. Dan bukan kita nak mengkritik, dia bergantung pada hasil, tapi hakikatnya memang PM spend a lot of time overseas. Zafrul menjadi komponen besar dan penting dalam penyusunan program yang berimpak tinggi. Jadi di situ nampak bahawa mungkin Zafrul rasa UMNO macam tak berapa nak aku. Kepimpinan UMNO Selangor tak layan, tak tahulah dia dengan UMNO Malaysia macam mana, tetapi dia boleh nampak masa depan dia, politik dia lebih
cerah barangkali dalam PKR. Dan saya tengok ada satu laporan berita ataupun analisa berita pada hari ini mengatakan bahawa ini akan memberi kesan kepada image teknokrat Zafrul, kerana langkah yang Zafrul buat ni menunjukkan dia ada politician. Memang Zafrul ada politician sekarang. Saya rasa over the last 12 months jelas, but he does not just want to be a technocrat. Dia bukan macam Datuk Seri Amir Hamzah menjadi MK2 atas image technocrat. Zafrul dah memang nak jadi ahli politik. So tindakan dia dalam satu sudut, satu tindakan yang transparent lah. Dia kata, you don't want me here but somebody else wants me better, I'll go. Tapi ada juga yang kata sebab dalam kenyataan, tak silap saya kenyataan Zaf, dia ada kata budaya cah keting, budaya budaya warlord. So ada juga yang kata bahawa kalau dia takut ataupun dia tak selesa dengan budaya politik macam itu, seolah-olah dia nak cari laluan yang lagi mudah. Tetapi mungkin di PKR pun lebih kurang sama, grass is always green on the other side. Tapi di PKR pun saya rasa lebih kurang sama je dia punya politicking. So one observation is that kalau ini dilihat sebagai satu langkah untuk mencari laluan yang lebih mudah, yang lebih serasi, kalau menggunakan perkataan Zafrul, mungkin he will be in for a root shock on the other side as well. Sebab kalau dia pergi sana, dia mestilah berdepan dengan pesaing-pesaing politik, ya, sebab dan tak semua orang akan welcome dia. Of course, Rafizi, Amiruddin, orang macam ni lebih kurang generasi dia juga, dan akan melihat dia sebagai seorang newcomer, new kid on the block, yang mungkin ialah macam biasalah orang politik, kita depan-depan kita akan mengalu-alukan, kita akan peluk, kita akan macam-macam, but of course it will lead to competition. So benar, cuma mungkin dalam pertimbangan dia ialah sekurang-kurangnya dia ada godfather lah. Godfather dia PMX. Kalau masuk PKR lah. So mungkin dia ada tu yang dia rasa dia tak ada dalam UMNO. Dan poin kedua ialah kalau keserasian ini kita keluarkan maksud perkataan itu daripada hanya personality, barangkali dia pun merasakan bahawa dalam PKR lebih meraihkan orang macam dia kot, yang lebih teknokratik, yang tidak begitu serasi dengan mungkin politik UMNO yang lebih konservatif dan sebagainya. So mungkin ada juga elemen tu yang dalam pemikiran dia. Tapi ia juga membawa, dan kita nak wrap up perbincangan berkenaan dengan langkah Zafrul ni kepada apa yang akan jadi kepada beliau pada hujung tahun depan. Sebab hujung tahun depan tempoh sebagai seorang ahli Dewan Negara ataupun dikenali sebagai senator akan tamat, dan ikut Perlembagaan Persekutuan Malaysia, seseorang itu hanya boleh dilantik sebagai seorang senator selama 2 penggal, dan setiap penggal adalah 3 tahun, ya. Dan dia dah max lah. Dia dah max, maknanya dia tak boleh dilantik untuk penggal yang ketiga. Dan bila dia tidak menjadi seorang ahli Dewan Negara, iaitu upper house bagi legislature kita, maka tidak lagi boleh menjadi anggota Jemaah Menteri. Sebagai seorang anggota Jemaah Menteri ataupun menteri di Malaysia, mestilah datang daripada Dewan Rakyat ataupun Dewan Negara, kecuali Perdana Menteri yang mesti datang daripada Dewan Rakyat. So pada hujung tahun depan 2025, beliau kena kosongkan kerusi sebagai menteri pelaburan, perdagangan dan juga industri. Soalan di sini adalah apa akan jadi kepada Zafrul? So ada 2 ataupun 3 kemungkinan. Satu adalah beliau akan dihadiahkan satu peluang dalam pilihan raya kecil di peringkat parlimen, ya. Tetapi ini hanya dapat dilaksanakan sekiranya ada ahli parlimen yang sudi untuk mengosongkan kursi dia, seperti mana Datuk Daniel Balagopan telah pun mengosongkan kursi Port Dickson untuk Datuk Seri Anwar. Jadi benda ni pernah berlaku, bukan tak pernah berlaku. Ataupun act of God lah, seseorang ahli parlimen itu dia meninggal dunia ataupun diisytiharkan sebagai muflis, jadi ada peluang untuk Zafrul. Whatever it is, it has to be manufactured, ya, sebab memang tak ada peluang, dia kena diusahakan ataupun ditakdirkan begitu. So that's one, then that's the only way yang dia boleh kekal dalam kabinet. Yang kedua adalah beliau akan pergi ke negeri, state,
Tetapi kalau dia nak pergi ke state pun, dia bukanlah ahli Dewan Undangan Negeri. Mesti juga ada langkah, dan pernah berlaku satu ketika dahulu langkah kajang. Kita masih lagi ingat langkah kajang, iaitu langkah yang diilhamkan oleh saudara Yang Mohd Tuan Rafizi Ramli yang telah menyebabkan pertukaran Menteri Besar dan sebagainya. Tetapi itu melibatkan kekosongan ataupun satu kursi DUN dikosongkan. Dan benda yang sama pun boleh dibuat, cuma seperti mana senario yang pertama, ini berlaku di peringkat negeri dan Zafrul boleh ambil tempat di negeri, dan tempat di negeri yang dah dispekulasikan adalah kerusi Menteri Besar. Dan kenapa benda tu boleh menjadi sesuatu yang realistik, disebabkan Datuk Seri Amiruddin, Menteri Besar sekarang, dia pegang 2 kursi. Dia parlimen pun dia ada, DUN pun dia ada. So yang paling elegan dan mudah adalah swap lah. Amiruddin pergi ke federal dan Zafrul ambil kursi DUN melalui pilihan raya kecil. Dia bagi some safe seat somewhere dan dia dilantik sebagai Menteri Besar. Dan bila kita spekulate benda tu, ramai yang marah kata ini adalah spekulasi yang mengadu dombakan individu-individu dalam kerajaan paduan, Zafrul, Amiruddin dan sebagainya. Tetapi Syaril, saya tertarik dengan posting yang dibuat oleh Zafrul sendiri 4 hari lepas. Bila isu tentang MB ni tercetus, ada denial, ada penafian dan sebagainya. Zafrul ni dia tak akan muat naik benda yang saya rasa lah tak ada makna. So dia pergi muat naik satu posting di mana di Sabak Bernam, tak silap, di mana Zafrul telah menjadi penaung kepada satu acara yang dikenali sebagai Larian Kita. Dan feel lari kat bendang jauh beza dengan lari kat jalan. Right. Menjunjung kasih Duli Yang Maha Mulia Sultan Sharifuddin Idris Shah, Sultan Selangor, diiringi oleh Tengku Pemaisuri Selangor dan juga Raja Muda Selangor, mencemaduli untuk menghadiri acara Larian Kita. So Zafrul bersama dengan Sultan Selangor untuk larian ni yang berlaku di Sabak Bernam. Tapi tidak hanya berhenti di situ. Sabak Bernam baru pusingan pertama. InsyaAllah kita akan pusing satu Selangor. Next stop Klang. The politician, what does that mean? Ya, kalau kita nak speculate, that's my audition to be MB lah. Just reminding people, mengingatkan orang the relationship I have dengan institusi tersebut. Dan that is one of his assets lah. Dan yang memang jelas dia tak pernah berselindung tentang perkara itu. Last pilihan ketiga, tadi saya kata 3 pilihan. Pilihan ketiga adalah he takes a break daripada frontline politics. Sebab dia dah land dalam parti lain. Dia dah land dalam parti lain yang dan boleh mungkin, bagi dia kursi. Mungkin dia PMX akan kata okay, you take a break from politics. Dia transfer daripada UMNO ke PKR, tetapi dia tak dapat jawatan eksekutif buat masa ni. Work the ground, lebih, prove yourself, earn your stripes. Mungkin PM akan bagi dia jadi pengurusi GLC ke, ataupun pengarah Majlis Tindakan Ekonomi or something like that. I think that's what's there lah. I think cerita ni tak habis lagi, dan the tenacity of Zafrul ni tak boleh dia he's not gonna sit quietly. Dia akan, kami sebagai kawan kepada dia wish him best of luck, and I think he will be one thing about him yang jelas, he wants to take control of his own destiny lah. Sebab orang macam tu je yang akan buat benda bold macam ni. Saya tak tahu if the word is berani, because berani there's a positive spin to it, whatever positive ke negatif, tapi dia take control. Kalau tak suka aku pergi tempat lain. It's that kind of guy. So we'll see. Dan dia tahu sebab dia ada deadline, dia ada tempoh tamat dia, so dia kena buat dia punya langkah sekarang lah. So good luck to him, all the best. Okay, apa lagi berita yang besar pada minggu ni? Di negeri di bawah Bayu. Kembalinya satu gergasi politik Sabah menjadi TYT yang dipertua Sabah tak lain tak bukan Tan Sri Musa Aman. Sekarang minta maaf, sekarang dah jadi. Dah jadi. Tun Musa Aman menggantikan Tun Johar Mahiruddin. Reaksi yang pelbagai. Ada yang saya nampak banyak, terus terang ada yang mengatakan kenapa masih kembali kepada orang yang sama.
Tidak ada regeneration, tidak ada generasi baru, tidak ada peremajaan individu yang awalnya sebelum ini tidak disukai oleh golongan Pakatan Harapan, tapi sekarang ni kembali menjadi orang ternama dalam kepimpinan negeri Sabah. KJ ada apa-apa yang nak cakap tentang perkara ini, melainkan bahawa bagi saya this is just Sabah as usual. Dia ada beberapa keluarga tertentu yang memang kontrol ataupun berpengaruh besar, and sebagai orang yang pernah dalam dunia politik, it's not so surprising to me. Ada banyak perkara yang perlu disentuh tentang isu ini, sebab nampak macam benda yang just protokol saja, pelantikan seorang yang di-Pertua Negeri ataupun dikenali sebagai Gubernur Negeri Sabah. Tetapi power play ataupun permainan kuasa di sebalik pelantikan ini adalah sesuatu yang sangat-sangat penting, yang perlu dibincang dan yang mungkin tidak difahami oleh sebahagian besar daripada rakyat Malaysia, sebab mungkin tak ambil tahu tentang apa yang berlaku di Sabah. Saya nak sebut bahawa Sabah adalah negeri yang pertama yang akan ke pilihan raya, akan ke polls dalam cycle ataupun putaran pilihan raya yang akan datang ni. Ya, Sabah akan perlu mengadakan pilihan raya negeri pada hujung tahun depan, 2025 Disember. Kena dibubarkan Dewan Undangan Negeri dan diadakan pilihan raya negeri. Dan kita kena kaitkan pelantikan Datuk Seri ataupun Tun Musa Aman dengan pilihan raya negeri Sabah. Suka tak suka, Tun Musa masih lagi mempunyai pengaruh yang sangat besar di Sabah, terutamanya di kalangan pemimpin-pemimpin GRS ataupun PGRS, komponen utama parti GRS yang dipimpin oleh Datuk Seri Panglima Haji G. Noor, iaitu Ketua Menteri Sabah. Jadi ini dilihat sebagai satu usaha daripada Datuk Seri Haji G untuk meletakkan mentor beliau, sebab dulu Datuk Seri Haji G berkhidmat di bawah Tun Musa waktu Tun Musa jadi Ketua Menteri merangkap pengerusi perhubungan UMNO Negeri Sabah. Jadi untuk meletakkan mentor beliau sebagai TYT. Nah, kenapa benda ni penting? Kenapa kembalinya Tun Musa penting? Dua. Pertama, dari segi sokongan politik, sokongan sumber, resources. Sebab Tun Musa ni seorang yang dikenali sebagai has financial resources. Ya, semua tahu bahawa Tun Musa ada financial resources. Sebelum dia masuk politik pun, dia adalah seorang usahawan yang kaya. Jadi siapa yang dapat sokongan daripada Tun Musa ni akan dapat sokongan politik, maknanya dia boleh bagi tahu penyokong-penyokong dia, pengikut-pengikut dia untuk sokong orang ini, dan dia boleh bantu dari segi political funding, ya, dari segi pembiayaan politik, ya, secara sah dengan sumber yang dia ada. So sangat penting untuk letak dia di situ. Itu yang pertama, dari segi sokongan yang boleh diberi oleh Tun Musa. Yang kedua adalah sesuatu yang lebih taktikal yang dibuat oleh Datuk Seri Haji G. Sebab Datuk Seri Haji G pun mesti tengah fikir bahawa what if the worst case scenario ataupun keadaan yang paling negatif lah selepas PRN Sabah, iaitu keadaan di mana tidak ada satu parti yang mempunyai majoriti yang mutlak, tidak mendapat kemenangan yang outright win lah, seperti mana satu ketika dahulu pada tahun 2018 berlakunya kemenangan ataupun keputusan pilihan raya yang tak berapa jelas. Satu ketika ada dua ketua menteri, Tun Musa dan pada waktu itu Datuk Seri Panglima Syafiq Afdal, dua-dua claim jadi ketua menteri. Musa dilantik dahulu oleh TYT, lepas tu Syafiq dilantik oleh TYT. Maknanya bahawa TYT di peringkat Sabah ni dia ada kuasa yang sangat penting dalam keadaan di mana keputusan pilihan raya itu tidak jelas. Dia boleh, seperti mana berlaku di federal juga, dia ada kuasa untuk menentukan bahawa dalam pandangan dia yang ini yang ada majoriti.
So dalam keadaan yang mana pilihan raya itu tidak menghasilkan clear winner, maknanya Haji G, Datuk Seri Haji G rasa bahawa if I have my mentor yang saya telah bantu kembali sebagai seorang TYT, maka dia boleh membantu saya sekiranya ini berlaku selepas pilihan raya. Saya berhenti di situ, ada beberapa perkara lagi yang saya nak sentuh, tapi that's my initial analysis. No, saya tak banyak nak tambah je. Saya selengkap analisa politik itu yang saya harap pendengar boleh appreciate kenapa, apa konteks yang lebih luas dalam pelantikan tu. Apa lagi KJ? Kedua yang saya nak sebut adalah apa maknanya kepada persiapan untuk pilihan raya negeri Sabah. Maknanya siapa nak pair dengan siapa. Sebab kita tahu bahawa Sabah sedang ada perbincangan yang rancak berkenaan dengan parti mana yang akan pair dengan parti mana. Ya, di Sabah ini kita ada beberapa blok. Satunya adalah Barisan Nasional. Satu lagi adalah PH. Satu lagi adalah GRS. Di bawah GRS ini adalah beberapa parti komponen, PJRS dan juga parti-parti lain macam STAR dan sebagainya. Yang keempat kita ada Warisan, Parti Warisan yang dipimpin oleh Datuk Seri Shafiq Apdal, dan kelima kita ada the Loose Parties lah. So kita nak tengok dia akan pergi dengan siapa. Kalau kita tengok di peringkat kerajaan perpaduan, blok-blok utama ni semua dia ada di dalam kerajaan perpaduan. Warisan ada, nominally Warisan is part of kerajaan perpaduan. GRS pun ada dalam itu. Sebab Amizan adalah menteri daripada GRS. BN pun ada dalam itu, dan juga of course PH ada di dalam kerajaan perpaduan because they lead kerajaan perpaduan. Tetapi adakah realistik untuk kita expect semua blok ini akan kerjasama di peringkat Sabah? Sebagai contoh, ya, saya difahamkan bahawa dah ada perbincangan yang agak advance antara PH dengan GRS. Pak Haji G dah buat perkiraan bahawa saya akan kerjasama dengan PH, maka dapat tapau semua kawasan-kawasan bandar yang diwakili oleh PH, dan juga dapat kawasan-kawasan Bumi Putera sama ada Muslim ataupun non-Muslim melalui GRS. That's Haji G punya calculation. Tetapi complication dia, Syaril, adalah bagaimana pula dengan Barisan Nasional? Sebab dikatakan kalau nak accommodate Barisan Nasional, Haji G dah deal dengan PH. Okey, sebahagian besar 20 lebih kursi DUN dapat kepada PH. 20 lebih kursi DUN akan dapat kepada GRS. Dan saya difahamkan dia offer kepada Barisan Nasional tak sampai 10 kursi. Kos member kita di Barisan Nasional, Bung Mokhtar, dia marah lah, dia melompat. Takkan nak layan saya macam tu saja. So dalam keadaan tersebut, now is to finalize macam mana nak bagi ruang kepada Barisan Nasional. Dan datang pula Shafiq Apdal, Warisan dia tinggal dengan apa? Takkan dia nak bagi 2-3 kursi kepada Warisan. So it's getting a bit crowded in Sabah, dan saya nampak pelantikan Tun Musa ini adalah usaha daripada Haji G untuk finalize apa yang dilihat sebagai partnership antara PH dan GRS. Dikatakan bahawa antara persetujuan adalah Tun Musa akan sokong supaya GRS pergi dengan PH dan cuba pujuk BN untuk ambil satu portion yang lebih kecil lah, dan mungkin Warisan akan tertinggal sebab rivalry ataupun satu persaingan yang lama antara Tun Musa dan juga Datuk Seri Shafiq Apdal. So that's the third observation. Yang keempat adalah reaksi kepada news ini. Ya, ramai yang korek kenyataan PMX hari ini. Ucap tahniah kepada Tun Musa ketimbang beberapa tahun lepas, yang mana saya rasa dalam media sosial semua dah baca apa kenyataan-kenyataan dan juga posting daripada PMX zaman-zaman dululah, di mana kata-kata terhadap Tun Musa ni tak berapa charitable. That's a nice way of putting it. Dan memang kita tak boleh tolak persepsi bahawa PMX telah mengambil satu hit yang besar berkenaan dengan pelantikan TYT Sabah. Tetapi of course di peringkat
penyokong-penyokong PMX cepat untuk menyatakan bahawa sebenarnya pelantikan Yang di-Pertuan Negeri inilah sesuatu yang dibuat oleh Yang di-Pertuan Agong selepas berunding ataupun bincang dengan Ketua Menteri Sabah, bukan Perdana Menteri. So mereka cuba melindungi PMX daripada kesan pelantikan Tun Musa ni, sebab of course lah ada yang suka, ada yang tak suka, ada yang korek balik pernyataan PMX dan sebagainya, dan mereka kata well, PMX has nothing to do with it. Tetapi the reality is, Syaril, dan saya pun ialah dah lama juga dalam politik, walaupun keputusannya adalah keputusan Yang Tuan Agong dengan perbincangan, selepas perbincangan dengan Ketua Menteri Sabah, but nothing happens in Malaysia without the Prime Minister's input. And the reason why we also know this is because bila Tun Musa dilantik, beliau ucapkan terima kasih, junjung kasih kepada Yang Tuan Agong, dan terima kasih kepada PMX dan juga kepada GG. The Prime Minister will always have a say on something like this, something, to advise Yang Tuan Agong. Dan saya rasa Yang Tuan Agong pun akan tanya Perdana Menteri, Ketua Menteri Sabah nak sekian-sekian untuk menjadi Yang di-Pertua Negeri. What do you think? So tambahan sikit daripada saya KJ, satu ialah daripada analisa panjang KJ itu, yang menjadi menarik lagi ialah bagaimana Tun Musa dengan kepimpinan UMNO Sabah, terutamanya fraksi yang dipimpin oleh Datuk Seri Bong, tidak, biasanya saya rasa tidak lagi bersamalah sangat ataupun tidak sepuluh. Jadi di situ kalau harapannya ialah bukan hanya JRS dan PH bersama tapi dapat mengurus UMNO, persoalannya UMNO yang mana? UMNO Sabah yang mana? Sebab saya rasa yang belah contoh Datuk Rahman Dahlan mungkin lebih mudah untuk bersama dengan JRS. Tetapi yang ni tidak semestinya dengan pelantikan TYT baru boleh memudahkan fraksi daripada Bong Mokhtar. So yang itu kita wait and see. Kedua ialah keluar daripada politik, just overall observation KJ, dan pernah saya juga lihat dalam media sosial komen-komen yang saya rasa saya setuju, iaitu kemelut politik Sabah yang tak berkesudahan, dan juga dalam isu yang kita bincang secara ringkas tempoh hari, video skandal dan sebagainya yang belum lagi disahihkan 100% tapi membawa satu mood yang negatif kalau dibandingkan dengan kedudukan politik yang sangat stabil di Sarawak. Mula menceritakan kenapa ada bezanya, bukan hanya kuasa dan pengaruh politik Sarawak berbanding Sabah, tetapi juga kemampuan Sarawak untuk ekstrak, untuk mendapat pelbagai konsesi dan keuntungan untuk negeri Sarawak disebabkan politiknya bukan hanya stabil tetapi dipenuhi oleh barisan kepimpinan yang sama-sama bersatu untuk agenda Sarawak. Sama ada kita setuju tak setuju agenda tersebut, mereka agak united dalam hal itu. Jadi cuma refleksi sebagai orang Semenanjung, beza antara dua negeri Borneo ini, dan untuk kepentingan Sabah insya-Allah satu hari nanti lebih maju politiknya. Finally, mungkin kata terakhir daripada saya berkenaan dengan Sabah. Pertamanya saya setuju BN mana, sebab mungkin kalau sekiranya di bawah sahabat kita saudara Rahman Dahlan R2D2, dia mungkin akan lebih serasi dengan JRS dan juga dengan Tun Musa. Saya nampak bila Tun Musa balik ke KK, antara orang yang pertama yang melawat dan memberi penghormatan kepada Tun Musa adalah R2D2, dia ada kat situ. Right. Dan yang kedua, and this is a serious point, Syaril, is that ini sebenarnya adalah peluang kepada warisan. If warisan plays their cards right, sebab ada saya nampak, saya dah detect sedikit discontent di Sabah ni. Sebab macam Syaril kata, ada yang sokong, ada yang tak sokong. Ya? Kita pun kenal Tun Musa sebagai seorang bekas pemimpin UMNO. Ada yang sokong, ada yang tak sokong. Tambah pula dengan apa yang sedang kemelut politik yang ada di Sabah sekarang ini, betul tak betul, kita serah kepada SPRM untuk buat siasatan dan sebagainya. Tetapi bila ada undercurrent macam ini, you know, this is an opportunity for Shafi if he knows how to play the cards well di Sabah nanti. Tapi benda ni undercurrent yang saya detect ni. Okay, kita break seketika dan kita kembali selepas ini. Self-care makes the body smiles. Love yourself, care with us. Live healthy, live better with GKB.
Selamat kembali ke episod 137 Keluar Sekejap yang dibawa khas oleh GKB. Macam mana KJ respon selepas makan 2 kapsul GKB Urocozin? Wow, dah 45 minit lebih kurang. Ya, tenaga bukan hanya saya rasa macam nak terus lompat keluar daripada sofa ni dan turun dan berlari, tetapi saya punya mental clarity luar biasa. Luar biasa. Macam tengok analisa saya tentang Sabah tadi A to Z, saya tapar habis tau. Betul, itu bukan betul, sebab betul, saya, betul. itu sebab apa? GKB Urocozin. Urocozin makes you think better, faster. Clarity of thought, clarity of purpose. Just, you know, makes me a better guy. So iklan yang terhebat untuk GKB Urocozin. Dan sekali lagi peringatan untuk semua, ini adalah jenama yang halal, halal certified, sudah pun mendapat kelulusan NPRA KKM, dan diyakini oleh kedua-dua KJ dan Syaril kerana konten compoundnya memang sahih dan ada kesan yang baik untuk tenaga, terutamanya untuk men's health. Ia adalah the only one product yang bio-optimized 3+ formulation, iaitu dia ada tongkat Ali. I don't think there can be a bigger sign for tongkat Ali behind Syaril's head. Amino acid dan juga minerals. Dah bergambar Okay. Alright. What else? Beberapa berita cepatlah, yang bukan politik sangat, lebih kepada pengumuman dasar dan sebagainya. Satu ialah pelancaran Pejabat Kecerdasan Buatan National AI Office, bertujuan untuk membentuk dasar-dasar strategik menangani isu kawal selia serta memacu pembangunan ekosistem kecerdasan buatan ataupun AI. Pelancaran pejabat AI ni dah dengar beberapa bulan KJ. Saya sempat tengok online sebahagian daripada ucapan PMX yang merasmikan this AI Office, dan ada beberapa petikan ucapan beliau yang saya tertarik. Biasa PMX dia banyak tekankan soal etika dan nilai, the ethics and the values yang ada dalam dunia ni, dan seperti biasa ada beberapa tokoh-tokoh intelektual dan falsafah yang ada dalam ucapan PMX itu. Tapi yang saya nak tekankan ialah soal risiko kecerdasan buatan ini memberi kesan negatif kepada kesenjangan ekonomi dan juga perbezaan antara mereka yang kaya atau mereka yang ada sumber dan rakyat kebanyakan. Saya rasa itu akan menjadi cabaran besar, sama ada AI Office ke, sama ada apa-apa saja institusi kerajaan Malaysia, untuk menangani bukan hanya isu bagaimana berikan peluang AI ini dan berikan kemampuan untuk pekerja dan rakyat kebiasaan untuk menangani cabaran-cabaran AI, tapi untuk pastikan AI tidak menjadi benda yang negatif kepada masyarakat. I think that's one of the concerns yang saya ada KJ bila saya baca lebih mendalam tentang impak kecerdasan buatan ini. Sebab kalau kita ingat beberapa episod lepas, kita bercakap tentang laporan daripada Talent Corp yang telah pun mengenal pasti 620 lebih ribu pekerjaan yang katanya risiko untuk dikesan ataupun digantikan oleh kecerdasan buatan. Dan kalau ingat dalam ulasan kita episod tersebut, kita khawatir kalau hanya itu saja yang menjadi dapatan tanpa susulan tindakan yang lengkap daripada whole of government, daripada kementerian-kementerian lain selain daripada Kementerian Sumber Manusia, maka itu hanya akan menambahkan kerisauan orang tentang AI dan kecerdasan buatan. Di sini sekali lagi saya harap ada kesedaran yang menyeluruh daripada kerajaan, daripada Kementerian Pendidikan misalnya, bahawa kena ada satu usaha yang mantap dan berterusan. Sebab saya terus terang saja, saya tak ada keyakinan yang besar lagi bahawa contoh Kementerian Pendidikan kita betul-betul bersedia dengan silibus, dengan tindakan pembelajaran dan pengajaran yang sesuai dengan apa yang diperlukan apabila kecerdasan buatan ini datang beberapa tahun yang lagi untuk menggantikan pekerjaan-pekerjaan yang sedia ada. So that confidence is not yet there. Kita kena akui hakikat, kalau tak ada satu perancangan dan pelan untuk merakyatkan dan mendemokrasikan AI ni,
ia akan jadi benda yang golongan elit ataupun golongan yang boleh cakap bahasa Inggeris, golongan yang dah ada sumber tertentu akan dapat kelebihannya, tapi mereka yang biasa tidak dapat. Dan ini akan menambahkan lagi perasaan tak puas hati yang saya rasa dah ada menular dalam masyarakat tentang kesenjangan ekonomi. Jadi ini benda yang saya harap National AI Office ni boleh buat, bukan hanya kajian tetapi boleh buat intervensi yang sangat penting, sama ada dalam segi rangka kerja kawal sedia, sama ada dari segi kod etika, sama ada dari segi kemampuan. Bagi saya nombor 3 paling penting, the capabilities of the average Malaysian untuk memahami implikasi dan juga the power of AI. Saya sempat KJ untuk menggunakan sedikit daripada program AI untuk rakyat. Ada dalam website AI untuk rakyat, di mana dia beri sedikit pendedahan awal untuk sesiapa saja boleh sign up, boleh buat, habiskan kursus online tersebut. It's very basic, sangat-sangat asas, dan saya puji sekurang-kurangnya ada usaha di peringkat awal, tapi banyak lagi yang diperlukan supaya orang di serata negara memahami dan mempunyai kemampuan untuk mengadaptasi. Ya, saya terlibat sedikit sebab waktu di Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi, dan roadmap tersebut ataupun Artificial Intelligence Roadmap itu telah pun disediakan untuk tahun 2021 hingga 2025. Masa itu saya ingat MOSTI adalah kementerian yang paling sesuai untuk menjadi kementerian yang ditugaskan untuk kecerdasan buatan. Sebab kecerdasan buatan ini bukanlah satu benda yang sektoral. Dia kalau dilihat, dia bukan vertikal, dia horizontal. Dia diguna pakai di pelbagai sektor, pelbagai vertikal. Dia boleh diguna pakai dalam pendidikan, dia boleh diguna pakai dalam sektor ekonomi seperti pembuatan, dia boleh diguna pakai dalam perkhidmatan awam. So it is a horizontal technology, I suppose, for one of a better word. Dan boleh diaplikasikan di mana saja, dan bukan hanya di digital. Sebab kementerian yang menjadi tuan rumah kepada National AI Office ini ataupun pejabat AI kebangsaan adalah Kementerian Digital. Seolah-olah AI ini adalah hanya diguna pakai dalam digital, dunia digital saja. Sedangkan yes, it may operate in the digital realm, tetapi its application is beyond that. It's in finance, it's in health, public service delivery, it's in health. Jadi tertanya-tanya sama ada Kementerian Digital ini mempunyai pengaruh yang cukup untuk memastikan, macam Syaril katalah, semua vertikal ini memberi kerjasama kepada National AI Office. Sebab National AI Office kalau sekiranya tidak dapat kerjasama daripada Kementerian Kesihatan, Kementerian Sumber Manusia, Kementerian Kesihatan Malaysia, maka tugas dia adalah sangat-sangat mencabar. Sebab saya melihat dari segi website dia, laman sesawang National AI Office ini, antara lain misi dia adalah untuk memacu pelaburan AI, mempromosikan inovasi AI, memupuk kerjasama, merangka dasar yang kukuh dan menyokong tadbir urus keselamatan. Dan dia ada 7 deliverables action plan. So MOSTI dah mula dengan sampai ke 25. So AI Technology Action Plan 2026-2030, regulatory framework, ini saya setuju dan kita akan bincang sikit. Acceleration of AI Technology Adaptation, itu lebih kepada bagaimana setiap sektor, setiap vertikal akan mengadaptasi kepada teknologi kecerdasan buatan. Code of Ethics ataupun satu kod untuk melihat kepada etika AI Impact Study for Government, National AI Trend Report dan data sets related to AI technology. Jadi perkara yang pertama adalah saya harap bahawa Kementerian Digital mempunyai pengaruh yang cukup untuk memastikan bahawa misi dan juga deliverables ataupun keberhasilan yang dijanjikan oleh National AI Office ini dapat dicapai. Yang kedua adalah dari segi, saya rasa perkara yang sama penting, bukan hanya dari segi pembangunan aplikasi AI, adalah dari segi tadbir urus AI itu sendiri. Ini kita tekankan di KS dah banyak kali dah, saya rasa Syaril. Sebab Syaril tadi telah bangkitkan isu ketidakadilan yang boleh wujud
dari segi kapasiti. Mungkin ada orang yang tak terdedah kepada pendidikan tertentu, mereka tidak boleh dapat hasil daripada AI. Itu satu dari segi ketidakadilan daripada kecerdasan buatan ni. Tetapi ada juga perbincangan di negara-negara lain yang mengatakan bahawa AI itu sendiri telah pun dipacu oleh algoritma yang mempunyai bias kepada orang-orang tertentu. Contoh yang paling popular yang digunakan adalah untuk pemprosesan pinjaman di bank. Algoritma AI itu akan memberi kelebihan kepada orang-orang tertentu yang mempunyai credit score tertentu, yang datang daripada lokasi tertentu, yang ada pendidikan tertentu, dan dia akan menghukum iaitu tidak memberi pinjaman kepada orang yang ada profil tertentu, berbanding ataupun ketimbang dengan bank manager manusia yang mungkin ada empati yang boleh melihat di sebalik angka-angka tersebut. So saya rasa the regulatory framework is very important untuk dibuat secara cepat dan secara tuntas, dan saya dalam hal ini saya rasa kementerian ini adalah kementerian yang tepat, bukan kerana kementerian tetapi kerana menteri, sebab Yang Berhormat Tuan Gobind Singh adalah seorang lawyer. Jadi dari segi coming up with the guardrails, coming up with the legal framework, the legal regulation, I think he'll be the perfect guy to come up with it lah. 2 points KJ, I think soal keseimbangan penting kan. Kita khawatir dari segi guardrails kena ada untuk pastikan negative impact tu boleh dikawal, tapi pada masa sama kita tidak mahu overbearing. Of course. Kita nak pastikan inovasi itu berjalan. So saya yakin Kementerian Digital pun ada orang-orang yang agak progresif lah dari segi pembuatan dasar untuk pastikan keseimbangan tu. Kedua ialah saya nak tekankan sekali lagi soal kemampuan dan capabilities. Sebab even dalam kehidupan harian saya KJ, saya tak pasti KJ macam mana, saya dah mula mentransisi away from Google search tapi lebih kepada Gemini dan juga pada ChatGPT. No, but Google search is built in already. Yes, AI is built in now. So you don't just get the Wikipedia at the top. Correct. You get the AI at the top. Tapi saya mengubah cara saya mencari benda menggunakan direct Gemini dan ChatGPT, where I have conversations with the engine, right, with the model. Jadi itu adalah perubahan cara kita beraksi ataupun kita berinteraksi dengan internet dan dengan dunia digital, dan itu adalah pelaburan masa saya untuk membiasakan diri, sebab kita dah bertahun-tahun menggunakan search engine macam biasa. Bila nak ubah untuk gunakan AI dan juga large language model macam ChatGPT ataupun Gemini ini, yang saya pun bayar untuk dapat full subscription, ia adalah transisi dari segi cara kita gunakan. Tapi saya yakin bahawa itu akan membawa kepada keputusan dan produktiviti yang lebih baik untuk saya. Sama ada persiapan untuk bercakap tentang KS, ataupun persiapan menulis sebarang artikel, ataupun dalam kerja saya dalam bidang pelaburan. I use that, right? Dan itu memberikan kemampuan saya untuk lebih produktif. Tapi itu saya je. Itu saya yang ada sumber, yang ada kemudahan, yang ada familiarity untuk buat benda ni, untuk cuba benda ni. Tapi apa yang akan jadi kepada individu yang sama umur macam saya ataupun lebih muda tetapi tidak sangat dikelilingi oleh industri dan orang yang akan menggalakkan ataupun mendorong menggunakan these tools, right? Itu yang saya sangat khawatir, sebab bayangkan KJ, kalau ini saya, besok bila generasi anak saya pula boleh diberikan pendedahan yang sangat tinggi pada AI berbanding dengan seorang kawan saya, sahabat saya di mana-mana tempat lain yang mungkin kurang bernasib baik yang tak dapat pendedahan itu. Saya boleh bayangkan dalam 20-30 tahun nanti kita akan jadi satu masyarakat yang terasing. Dan itu yang saya sangat khawatiri. Bukan hanya dari segi kemampuan bekerja itu berubah dan seorang yang mempunyai pendedahan awal dapat untuk mengadaptasi kepada ekonomi baru dan pasaran kerja yang baru, tetapi juga the sense of self-worth and the sense of kemampuan untuk berada dalam satu dunia yang lebih moden ataupun yang lebih contemporary ini berbeza antara dua individu, dan ia tidak mencerminkan intelligence pun. Dia hanya mencerminkan adakah anda berada dalam golongan yang beruntung mendapat pendedahan awal. Jadi saya harap benda ni balik kepada Kementerian Pendidikan je. Kalau our national schools don't have this thing sorted, dia akan memberi kesan yang hanya kita akan nampak beberapa tahun ke hadapan. Okay. Satu lagi benda dasar sebelum kita buat reflection 2024, secara ringkas sajalah, EPF KWSP telah pun mengeluarkan
panduan belanjawanku 2024-2025 KWSP, dia lebih kurang benda yang untuk memberikan sedikit panduan berapakah jumlah kos sara hidup yang sesuai ataupun pendapatan yang sesuai di setiap lokasi. Ini satu pembaharuan. Sebelum ini banyak tertumpu pada Lembah Kelang. Kali ini dia berikan kepada 12 tak silap saya lokasi. Contoh perbandingan kos utama untuk individu bujang di Lembah Kelang, pengangkutan awam 1970 sebulan. Pemilik kereta 2,800. Kalau naik public transport 1,900, kalau pemilik kereta 2,800. Di Alostar, pengangkutan awam 1,600, pemilik kereta RM2,210. Pasangan berkahwin dengan 2 anak ada angka lain, Lembah Kelang lain, Alostar lain. Jadi ada sedikit pembutiran yang lebih mendalam dalam belanjawanku. Tapi yang saya cuma nak bangkitkan secara ringkas kerja ialah bagaimana ini sebenarnya kalau kita baca panduan ini, satu usaha KWSP untuk cuba memberikan apakah angka untuk warga emas besok ataupun warga pencen besok, berapakah pendapatan yang sesuai untuk mereka belanjakan setiap bulan selepas pencen. Dan ini yang memberikan satu persediaan kepada individu-individu yang hampir perlu bergantung kepada KWSP besok. Jadi ada beberapa angka yang boleh kita lihat dalam panduan belanjawanku, dan KWSP dalam panduan ini KJ mula menggalakkan satu cara di mana kita keluarkan simpanan KWSP selepas umur 50 lebih tahun itu sebulan sekali dan bukannya one shot. Sebab antara apa yang KWSP kata ialah jangan galakkan golongan yang dah boleh keluarkan KWSP ni keluarkan lump sum. Dah tentu ini benda yang sedikit sensitif kerana penyimpan akan kata itu adalah duit saya dan hak saya untuk keluarkan semua. Cuma dalam soal panduan ini, argumen KWSP ialah kita pastikan ada satu angka yang kita tahu lebih kurang boleh sustain, dan biarlah balance tersebut disimpan dalam akaun kerana akan terus menjana pendapatan contoh 5-6% setiap tahun. Jadi saya tertarik untuk melihat bagaimana KWSP mula untuk cuba mempengaruhi minda masyarakat towards this monthly withdrawals versus lump sum withdrawals. Itu tujuan belanjawanku diperkenalkan oleh KWSP ataupun EPF, seperti mana yang Syaril kata tadi, dari segi berapa banyak kena simpan, berapa banyak kita boleh keluarkan dan sebagainya. Ini adalah usaha KWSP untuk mempengaruhi tingkah laku ataupun behavior ahli ataupun pencarum KWSP. Saya nampak satu lagi kesan yang mungkin unintended, Syaril. Yang kalau saya di tempat kerajaan, saya akan guna belanjawanku KWSP ni sebagai asas untuk mula buat mind conditioning rakyat kepada kelayakan subsidi berdasarkan kepada lokasi, berdasarkan kepada jenis isi rumah dan juga keperluan gaya hidup. Sebab apa yang kita tahu dan kita bincang pada episod yang lepas, Yang Mohd Tuan Rafizi Ramli kata bahawa kemungkinan besar subsidi kali ini dia tidak hanya akan melihat kepada pendapatan, income. Dia akan melihat kepada lokasi, dia akan melihat, dan ramai yang komplain kata macam mana this is going to be arbitrary dan sebagainya, tetapi kita boleh kata well, dia tak arbitrary sangat sebab KWSP, satu institusi yang dipercayai, telah pun keluarkan satu panduan melalui belanjawanku, iaitu keperluan seorang yang duduk di Lembah Kelang, di Alostar, yang mempunyai kereta, yang kahwin, yang tak ada anak, yang ada 2 orang anak, yang warga emas sebatang kera, warga emas yang ada isteri ataupun suami, semua dekat sini. So ini boleh dijadikan sebagai asas naratif apa yang nak diperkenalkan oleh kerajaan, iaitu subsidi akan diberikan bukan hanya berdasarkan kepada nilai ambang pendapatan iaitu income, tetapi juga mengambil kira faktor-faktor lain. Dan orang pun boleh start kata betul lah, kita tak boleh hanya ambil income saja, kita kena ambil kira dia duduk di mana, apa tanggungan dia dan sebagainya. So I think this is a good thing. Miss opportunity kalau kerajaan tak dia bergantung pada kesediaan Kementerian Ekonomi dan menterinya untuk engage dengan institusi seperti KWSP. You know why? Because it's trusted. KWSP is trusted. I think more than the government. The government ni politician. Orang nampak KWSP ni sebagai orang yang simpan duit saya, bagi dividen setiap tahun. Saya percaya kepada KWSP. Tapi it's a missed opportunity. Sebab kalau Syaril tak suruh kita masuk topik ni dalam episod kali ni, saya pun tak tahu pasal belanjawanku.
So yalah, biasalah, it's an opportunity yang saya rasa boleh dimanfaatkan selain daripada tujuan asal yang dibangkitkan oleh Syaril tadi. Just last point, Bank Negara pun ada keluarkan living wage setiap tahun. Saya tak ingat ke dia hanya fokus pada Lembah Kelang ke ada beberapa lokasi lain. Saya tengah cuba check, tak jumpa lagi. Tapi saya yakin Bank Negara pun ada mekanisme dia. Jadi atas semangat apa yang KJ sebut tadi, mungkin ada cara untuk Kementerian Ekonomi, kalau kita boleh cadangkan dalam penentuan T15 dan sebagainya, kelayakan subsidi, instead of doing it from scratch, kalau itu yang mereka cuba buat, bincanglah dengan institusi seperti KWSP dan juga Bank Negara yang memang dah bertahun-tahun keluarkan laporan apakah angka yang dikatakan sesuai untuk pendapatan individu ataupun keluarga mengikut lokasi. Jadi itu dah boleh menjadi titik mula yang lebih baik. Okey, saya rasa berita yang terakhir untuk segmen kedua kali ini adalah satu pengumuman yang telah dibuat sempena dengan lawatan Puan Petong Tan Shinawat, Perdana Menteri. I love saying that. Petong Tan Shinawat. You say it so well. I do, don't I? Petong Tan Shinawat. From what party? Pheu Thai. Pheu Thai. Iaitu Perdana Menteri Thailand ke Malaysia baru-baru ini untuk lawatan beliau, yang lawatan pertama beliau. Dan dalam sidang akhbar tersebut, selepas pertemuan antara PMX dan juga Perdana Menteri Thailand dan delegasi dia, antara lain diumumkan bahawa sempena dengan Malaysia sebagai pengurusi ASEAN pada tahun 2025 untuk pendengar dan penonton KS, setiap satu daripada 10 negara ASEAN akan mengambil giliran setiap tahun untuk menjadi pengurusi ASEAN. Apa tugas dan tanggungjawab pengurusi ASEAN? Maknanya pengurusi ASEAN ni dia akan jadi tuan rumah kepada persidangan utama ASEAN. Dia akan diberi peluang untuk menentukan tema dan juga sedikit sebanyak menentukan agenda perbincangan ASEAN pada tahun yang berkenaan. Tahun depan adalah giliran Malaysia. Datuk Seri Anwar sebagai Perdana Menteri Malaysia akan menjadi pengerusi kepada ASEAN. ASEAN's chair, the Prime Minister is the person to chair ASEAN. Tetapi berita yang menarik adalah Perdana Menteri telah pun membuat keputusan untuk melantik bekas Perdana Menteri Thailand, iaitu Mr. Thaksin Shinawat, bapa kepada Petong Tan Shinawat, Perdana Menteri, dan juga bekas Perdana Menteri satu ketika dahulu, sebagai penasihat tidak rasmi bagi membantu Malaysia dalam mempengerusikan ASEAN pada tahun depan. Ini telah mengundang banyak reaksi. Antara reaksi dia adalah dari segi latar belakang Thaksin itu sendiri, iaitu Thaksin walaupun seorang gergasi politik Thailand, tetapi tidaklah bebas dan kecuali daripada pelbagai kontroversi, terutamanya apabila beliau telah meninggalkan Thailand untuk tempoh yang begitu lama, kembali ke Thailand mendapat pengampunan daripada Raja Thailand, sebab dia memang telah pun didapati salah di Mahkamah Thailand. Dan ialah seseorang yang mendapat reaksi yang pelbagai di Thailand. Ada yang sokong, ada yang tak sokong, sehingga telah satu ketika dahulu mencetuskan satu konflik antara baju merah dan juga baju kuning yang telah pun menggugat kestabilan politik Thailand. Tetapi cepat dijelaskan bahawa Thaksin tidak akan menjadi penasihat tunggal Perdana Menteri, tetapi akan menjadi sebahagian daripada so-called Council of Wise Men and Women. Tapi ahli lain tak ada lagi? Ahli lain belum diumumkan lagi. Dan dia cakap macam ni hanya selepas orang persoalkan Thaksin? So kebetulan. Jadi persoalan dia adalah sama ada pelantikan ini, walaupun tidak rasmi, saya rasa tidak dibayar pun, adalah wajar, sebab sangat-sangat luar biasa untuk seorang pengurusi ASEAN melantik a council of elders, sebab that's your time to shine as a statesman, as a leader. Dan seolah-olah bila lantik, walaupun Thaksin, walaupun negarawan-negarawan daripada negara lain,
dia seolah-olah macam nampak bahawa kita sendiri tak ada capability untuk kita menjadi pengurusi ASEAN. Dan kita jadi pengurusi ASEAN setahun je pun. You know, you're not gonna solve all the problems in ASEAN within 1 year. Jadi it raises the question, kenapa PM telah umumkan perkara ini. Itu yang pertama. Yang kedua, PM sangat efusif waktu memperkenalkan Puan Petong Tan pada sidang akhbar. 2 kali dia sebut family friend. Very close family friend. Saya tengok, saya memang stalker, PMX punya stalker. Jadi saya memang tingkah laku dia, gerak badan dia, saya study, saya PhD dalam PMX. Jadi dia sebut 2 kali family friend, good family friend. So dia memang sangat akomodatif lah, dan nampak macam ada keserasian dengan keluarga Shenawat. Yang ketiga adalah, of course, ini sensitif, tetapi ada ramai yang masih lagi ingat di waktu pentadbiran Thaksin sendiri, berlakunya beberapa konflik di selatan Thailand, terutamanya pembunuhan yang berlaku di selatan Thailand, di mana antara faktor yang telah pun dikenal pasti adalah tindakan ataupun kurangnya tindakan daripada kerajaan pada waktu itu di bawah Thaksin Shinawatra. Dan yang keempat adalah bila PM dah seolah-olah acknowledge Thaksin Shinawatra, dia kena ingat bahawa ada parti-parti lain di Thailand yang mungkin tak senang dengan pelantikan ni. Sebab kalau dia ambil bekas ahli politik ataupun dia ambil bekas foreign minister daripada, katalah dia ambil Giorgio daripada Singapore, we know that Giorgio is out of politics already, ya. Ataupun kalau dia nak ambil similarly daripada Indonesia, bekas Menlu, out of politics, but Thaksin is still very much in. Daughter is the prime minister. So ini akan mengundang reaksi daripada parti-parti lain di dalam Thailand, dan mungkin ini boleh menyebabkan hubungan kita satu ketika nanti, kalau sekiranya kerajaan Petong Tan ni jatuh dan pergi kepada parti lain, boleh juga menjejaskan hubungan kita. Ya, selain daripada apa yang KJ katakan, secara peribadi saya kurang senang lah kot. Saya kurang senang dengan ni sebab bagi saya bukan tak boleh lantik ataupun engage dengan pakar daripada luar Malaysia, tapi saya tak pasti apa kelebihan melantik dalam konteks ni satu kedudukan rasmi yang diumumkan kepada publik, dan bukan hanya publik di Malaysia tapi publik di Thailand dan seluruh rantau ini. Kalau ia adalah cerminan kepada persahabatan mendalam PMX dan juga keluarga Shinawatra, saya rasa persahabatan itu tidak akan terkesan kalau tidak ada lantikan ini pun. Boleh saja minta nasihat ataupun pandangan tanpa lantikan rasmi ini. Dan kedua ialah apa pun hubungan baik antara individu, ini adalah lantikan yang dibuat oleh Perdana Menteri Malaysia. Kedudukan Perdana Menteri Malaysia itu is what we're talking about. It's not about Datuk Seri Anwar Ibrahim, the man. It's about the office of the Malaysian Prime Minister, yang bagi saya ialah ia pejabat paling tinggi di negara ini, dan memegang sebagai pengurusi ASEAN ini benda yang penting. Ini peluang untuk Malaysia memimpin dalam pelbagai perkara. Kita baru bincang tentang kecerdasan buatan misalnya. Kalau ASEAN bawah kepimpinan kita boleh buat sesuatu dari segi takbir urus yang lebih uniform, misalnya dalam rantau kita, ataupun ada Digital Economy Framework Agreement yang boleh dimeterai bawah kepimpinan Malaysia, biarlah Malaysia yang shine. Bukan Anwar Ibrahim yang shine, tapi Malaysia yang shine. Tapi bila bawa pula penasihat, yang satu lagi benda yang kena ingat KJ, penasihat ni adalah seorang daripada ASEAN sendiri. It's a bit different kalau you seek somebody way out, Middle East ke apa benda, contohlah kan, dalam apa-apa kedudukan. Tapi ini adalah jiran anda, tetangga anda. Dan kalau nak menyina dalam rantau, lepas tu kita ambil pula orang secara rasmi daripada dalam kampung sendiri, saya fikir dia tidak mencerminkan, tak boleh, dia tidak menzahirkan potensi yang sebaiknya untuk kepengurusian Malaysia. Sekali lagi, this is not about Anwar and Thaksin, this is about Malaysia. Dan itu yang perlu kita ingat, dan sebab itu saya peribadi kurang selesa, tapi terpulanglah. It's not a
huge deal, but I'm personally uncomfortable with it. I don't think it was necessary. Yeah, it's not necessary, dan dia menambah kepada beberapa perkembangan dan berita yang tak berapa memihak kepada kerajaan perpaduan menjelang hujung tahun ni. Saya nampak bahawa dekat nak hujung tahun ini, the government is really exiting on a low lah, not on a high. Macam-macam isu yang mungkin kita boleh sentuh dalam segmen akan datang. Tetapi but clearly this is not something that happened to him, KJ. This is something he did. Correct. So is it a misstep, miscalculation, ataupun dalam pemikiran PMX this is fine and this is good sebab menunjukkan saya ada sahabat dalam rantau ASEAN. I think it's a bit of that. Maybe the message yang signal yang PMX nak buat adalah saya ada network yang luas di kalangan ASEAN, tetapi dia tak fikir bahawa kesan di sebaliknya macam saya ceritakan tadi adalah it tarnishes a bit Malaysia's agency as the ASEAN agency chair. is the right term. Yeah, kan? Correct. Yeah. Okay, kita kembali selepas ini. Self-care makes the body smiles. Love yourself, care with us. Live healthy, live better with GKB. Selamat kembali ke episod terakhir KS untuk tahun 2024. Episod yang dibawa khas oleh GKB Uricozin, iaitu satu health supplement khusus untuk golongan lelaki yang boleh tambah tenaga, yang boleh memberi kekuatan kepada kami dan yang membolehkan kita untuk menjadi seorang yang energetik sepanjang hari dan malam. Dan ada awkward lah bila keluarkan ayat-ayat. Tak ada. Sebab kadang-kadang malam-malam kita pergi gym. Betul. I don't know what you're talking about. Betul lah. Yeah. So any thoughts on the Uricozin, Cheryl? I know you didn't take it yet. I've taken it and clearly I'm on form, top form. Yeah. Saya teruja dan mahu mencuba selepas ini sebab macam saya sebut tadi, saya gunakan anyway elemen-elemen yang dah ada tu, compound tu dah ada, tapi kali ni dalam satu kapsul, jadi memudahkan saya berbanding kena ambil 2-3. Macam amino acid you ambil kan? Yes. Mineral you ambil. Correct. You pernah ambil tongkat Ali tak? Tak, tongkat Ali tak ambil. So tak apalah, tambahan tenaga. But tongkat Ali is a good cell, dan saya nampak Uricozin bila dah ada tongkat Ali ni, selain daripada the scientific evidence behind tongkat Ali, but tongkat Ali makes it accessible to Malaysians because dia nampak tongkat Ali tu, dia lagi tertarik kepada tongkat Ali. So bila dia buat satu produk iaitu Bio-Optimized 3 Plus formulation, ada tongkat Ali, maka dia akan menarik minat orang Malaysia yang suka dan faham tentang tongkat Ali. Yang kedua, dan ini saya cakap sebagai bekas Menteri Kesihatan, selain daripada produk Uricozin ini halal dan juga produk Uricozin ini dapat kelulusan daripada KKM, tetapi yang meyakinkan kita adalah bahawa produk ini dan juga produk-produk di bawah GK Bio, saya difahamkan ada 32 product lines, boleh didapati di farmasi-farmasi yang popular seperti Watsons, Alpro, dan bukan hanya itu, tetapi produk GK Bio boleh dibeli di farmasi-farmasi, contoh di IJN, Institut Jantung Negara, di KPJ. Jadi saya sebut sebagai bekas KKM sebab kita risau juga beli suplemen di atas talian. Kadang-kadang kita beli daripada sumber yang tak dipercayai dan sebagainya, dan kita risau bahawa mungkin akan ada kesan negatif kepada kesihatan kita, kepada buah pinggang kita. Tetapi ini adalah satu produk Uricozin daripada syarikat GK Bio yang memang ada semua kelulusan, tetapi lebih daripada itu boleh dibeli di tempat-tempat yang dipercayai. 2,000 farmasi, hospital, klinik dan sales channel yang lain. There you go. Selain Uricozin ni, just briefly, probiotics pun menjadi salah satu daripada 32 produk. Saya yang kadang-kadang kurang makan sayur KJ. Itu kekurangan diet saya. Sebab itu cabaran ketinggian saya rasa ada kena-mengena dengan diet saya. Cabaran ketinggian anda tak akan diselesaikan kalau kau makan apa pun kau tetap ketinggian macam terlewat. Tapi maksud saya adalah secara belated saya kenalah makan prebiotik dan probiotik.
Dan dia buat medicinal mushroom juga, macam tiger milk mushroom yang boleh membawa overall well-being untuk kita. Tetapi sebab kita tahu pendengar dan penonton KS, our demographics skew so much, something that we want to change, but it's currently skew so much towards the working male population. The working male population. Jadi get your Uricozin. Yes. Okay. Kita beri reaksi ataupun komen, iaitu siapakah, kita mulakan dengan news dulu kot. News lah. Apakah berita yang paling hangat, yang paling yang terhebat pada tahun 2024? Ya, kita ada kategori pertama, political news 2024, dan kita telah minta supaya pendengar dan penonton KS yang mengikuti kita di IG ataupun Instagram untuk mengundi. Kita tak bagi soalan objektif, kita bagi soalan open-ended. Kalau soalan objektif ni dia multiple choice, kita dah buat senarai pendek. Tapi untuk kali ini kita buka secara open. Maknanya kita biar kotak itu kosong dan siapa-siapa boleh tulis. Dan ada top 5 cerita ataupun political news yang paling penting lah, yang paling critical, paling penting pada tahun 2024 untuk politik Malaysia. Dan top 5 ini kita ambil daripada pendengar dan penonton KS, 120 lebih respons. Agak banyak lah, banyak juga. Ini bukan just multiple choice macam kita kata. Dia kena fikir, dia tulis. The first one ini luar biasa Syara, sebab berita ni daripada tahun 2023. Tapi dia masih lagi menjadi antara top 5 berita untuk tahun 2024, iaitu DNAA, discharge not amounting to acquittal, dirujuk kepada Yang Amat Berhormat TPM 1 lah, Datuk Seri Zahid. Ini cerita 2023 tapi masih lagi. Jadi dia ekor cerita ni panjang. Has a long tail. Dan itu yang nombor 1. Nombor 2, addendum, titah tambahan yang berkenaan dengan tahanan rumah untuk Datuk Seri Najib. Yang ketiga, diesel petrol subsidy. Big story. Big story. Ramai yang kata diesel petrol subsidy. 4, U-Mobile 5G. Dan kelima ni mungkin sebab dia topical lah, dia current recency bias, batu putih recent bias. So Syariah, daripada ini ataupun mungkin daripada yang lain, what is your political news of 2024? Kalau tanya saya, kalau saya pilih, saya tak pilih yang 5 ni. Yang dah disenaraikan oleh KJ berdasarkan respon daripada pendengar kita, walaupun kita boleh bincang nanti. Kalau saya, the biggest political news of 2024 ialah isu stokin KK Mat. Stokin yang ada kalimah Allah yang membawa kepada satu ribut politik yang sangat besar satu ketika dulu pada tahun 2024 ini. Kenapa saya pilih isu stokin tu KJ? Kerana dia ada banyak elemen dalam cerita tu. Satu, dia ada elemen boykot dan kuasa boykot. Sebab saya rasa 2023 dan 2024 juga menunjukkan betapa dah ada trend untuk menggunakan kuasa pengguna yang lebih aktivis. Sama ada ia berkenaan dengan genosid di Gaza, ataupun berkenaan dengan perkara seperti ini, ataupun berkenaan dengan perkara lain. Misalnya kalau ada bukti bahawa pengurusan sesebuah syarikat itu tidak bagus ataupun tidak melayan pekerja dengan baik, maka gerakan dan kemahuan untuk memboikot jenama-jenama konsumer tertentu ni sangat besar. So itu satu tema yang saya nampak jelas dalam 2024 dan terkandung dalam cerita stokin. Itu satu. Kedua ialah, of course, dalam cerita stokin ni adalah isu 3R lah. Yang sangat jelas. Dan ketiga ialah isu stokin ni juga merupakan satu kisah yang menonjolkan bagaimana politik pada tahun 2024 ini adalah politik yang banyak menekankan persembahan, the performativity of politics, di mana ahli politik tertentu perlu menonjolkan posisi mereka berkenaan dengan perkara tertentu dan menjuarai perkara tertentu. Dalam hal ini kita semua sedia maklum, Dr. Akmal selaku Ketua Pemuda Malaysia, nama dia sebagai figura nasional boleh dikatakan tercipta melalui isu ini. Saya rasa sebelum isu ini
mungkin dari segi populariti ataupun pengetahuan orang di luar UMNO dan politik berkenaan Dr. Amal tu sedikit terhad. Tapi selepas isu ini, orang masing-masing dah kenal siapa Dr. Amal dan mereka mempunyai pandangan tertentu baik ataupun tak baik. Tapi ini menjadi contoh sebagai political story bagaimana nama ahli politik boleh tercipta dengan satu isu. Dan bagaimana anda menjuarai isu itu boleh mewarnai kerjaya politik anda. So that's my political news story of 2024. So political news story Syahril adalah isu Stokin. That's your okay, fair enough. Dan saya rasa ulasan yang sangat comprehensive. Why you chose that? I'm not going to say anything because that's your choice. Pilihan saya untuk political news story tahun 2024 adalah penyasaran penyasaran subsidi diesel. Dan itu juga adalah pilihan top 5 daripada pembaca dan penonton kita. Sebab apa berita ini ataupun perkembangan ini menjadi my choice for political ataupun the news story of 2024, walaupun dia bukan political, dia lebih kepada ekonomi. Disebabkan saya rasa ini adalah langkah yang paling signifikan yang dibuat oleh kerajaan perpaduan, iaitu kerajaan Madani di bawah PMX, ke arah reformasi ekonomi. Sebab ramai yang dah cakap tentang usaha keperluan untuk kita menyasarkan subsidi, penstrukturan semula subsidi pukal kepada subsidi yang targeted dan spesifik, tetapi oleh kerana tidak ada iltizam politik sebelum ini, tak dibuat. Dan saya kena akui, saya kena memberi penghormatan saya kepada PMX kerana dia buat melalui penyasaran subsidi diesel. Dan kita tahu bahawa ini adalah mukadimah, baru mukadimah. Sebab yang paling besar akan datang pada tahun 2025. Dan ini akan menjadi cabaran utama bagi kerajaan Madani pada tahun 2025 adalah pelaksanaan penyasaran subsidi untuk petrol RON 95. Sebab diesel ini sebahagian kecil sahaja daripada negara kita terkesan daripada penyasaran subsidi diesel, sebab bukan ramai yang pakai diesel. Dan untuk yang pakai diesel ni, contohnya sektor logistik dan sebagainya, banyak pengecualian telah pun dibuat. Sektor pengangkutan awam, pengecualian telah dibuat. Jadi dia cushion. Tetapi saya rasa signifikan sebab ini adalah tanda bahawa PMX is serious about economic structural reforms dan dia telah buat. Dan ini adalah satu isyarat bahawa 2025 dia akan tackle benda yang lebih besar, iaitu RON 95 yang boleh mendatangkan satu penjimatan yang lebih besar untuk kerajaan, dan penjimatan itu boleh digunakan untuk program-program dan juga perbelanjaan yang lain yang boleh memanfaatkan rakyat kita. Jadi bagi saya ini adalah berita yang paling signifikan sebab berani dan telah pun dilaksanakan. Dan dalam hal ini, dalam banyak hal kita kritik bahawa ketimbang dulu cakap lain, sekarang ni tak buat dan sebagainya, tetapi dalam hal ini memang saya salute lah, dan saya rasa this is my news story for 2024. Tetapi kerisauan saya, I'll be very open, kerisauan saya datang 2025 sebab ini saya rasa penting untuk saya nak sampaikan kepada pendengar kita. 2025 ni, walaupun tidak ada pilihan raya di peringkat federal, tetapi kita dah masuk ke dalam election cycle. Kerana apa? Macam kita sebutkan tadi, Sabah by end of 2025 kena bubar, kena ada election. Lepas tu Johor pada tahun depan. Dan selepas itu awal tahun 2027 Melaka, Sarawak, dan 2028 Parlimen. Biasa Melaka dulu ke? Melaka dulu. Tak maaf, Melaka dulu. Ya. So bila kita dah masuk dalam cycle ni, the political consideration will come in. Walaupun tak ada pilihan raya selain daripada Sabah hujung tahun depan, tapi this was the last year yang tak ada election cycle. Next year dah masuk dah election cycle. Jadi saya risau bahawa walaupun isyarat dah dihantar melalui berita yang saya rasa bahawa news of the year, penyasaran subsidi diesel, PM may get cold feet. Cabinet may get cold feet untuk petrol
dan mereka akan tangguhkan pelaksanaannya. Dan kalau itu berlaku KJ, maka credibility dan juga pilihan KJ untuk 2024 ni dah tak ada makna. Sebab apa yang KJ pilih ni ialah bergantung kepada andaian KJ bahawa dia akan membawa kepada yang sebenarnya, iaitu petrol. Tapi kalau tak buat ataupun dia buat hanya nominal to the point of inconsequential, then I think itu menjadi kekecewaan. So I end this on a positive note. Well done to PM and the government, dan saya pilih ini sebagai political story of the year. Kita juga ada kategori kedua KJ, newsmaker. Wow. Pembuat berita kot. Pembuat berita. Figura yang pencetus berita. Positif ke negatif? Mana-manalah. Okay. Tapi yang ada kesan reverberation dan mendapat respon yang lebih banyak kategori ni KJ daripada pendengar kita, sebab dia tak payah fikir cerita sangat, dia just fikir nama. So 5 yang muncul sebagai newsmaker of the year 2024 daripada pendengar yang menjawab soalan kita. 1, Anwar Ibrahim. 2, Zahid Hamidi. 3, Tun Mahathir. 4, Khairi Jamaluddin. 5, Najib Razak. Hanya 2 saja daripada nama ni yang tak pernah jadi PM. Saya dengan Zahid. So malah tahu kan. Okay lah. You're always in the zone. But never in the sweet spot. You insyaAllah will land at some point. You don't know where. Land where. Okay. So what do you think? Adakah Syariah akan pilih newsmaker daripada 5 ni ke macam tadi you akan pilih daripada luar? Saya akan jadi saja je buat kacau dan saya tak pilih antara daripada 5 ni. Sorry pendengar, keluar sekejap, saya buat nakal sikit. Kali ini pilihan saya tak ada dalam senarai 5. Saya pilih Fahmi Fadzil. Saya pilih Fahmi Fadzil. Kenapa? Bagi saya defend, bagi saya jelaskan rasional kenapa Fahmi Fadzil adalah Syarif Hamdan punya newsmaker of 2024. Kerana beberapa sebab. 1 KJ, kalau kita tengok perubahan-perubahan dasar besar dalam 2024, selain daripada penyasaran subsidi diesel, banyak berkenaan dengan Fahmi Fadzil. Contoh yang kita bincang kebelakangan ini soal melesenkan media sosial, tarikat media sosial, mempunyai kesan yang besar kepada bukan hanya industri media yang kita terbabit, tetapi kepada masyarakat secara umumnya, dan juga memberi kesan kepada pelaburan dan sebagainya. Saya rasa besar. Satu lagi yang kita baru-baru bercakap soal Akta Komunikasi dan Multimedia. Saya rasa penggubalan atau pindaan undang-undang Akta Komunikasi dan Multimedia tersebut adalah satu contoh dan penzahiran politik ketimbangan. Politik ketimbangan apabila Pakatan Harapan sebelum jadi kerajaan dan selepas jadi kerajaan sangat-sangat berbeza. Saya tak nak gunakan perkataan hipokrisi sebab itu akan memprovokasi. Tapi saya kata ini politik ketimbangan. Dan Fahmi Fadzil adalah individu yang paling keterhadapan menzahirkan ketimbangan tersebut. Iaitu realiti berada dalam kerajaan tidak sama dengan realiti sewaktu jadi pembangkang. Satu lagi benda soal DNB. Apabila berubahnya dasar dui rangkaian daripada single wholesale network DNB kepada yang 2 rangkaian yang barangkali diberikan kepada Huawei, itu mungkin benda yang tak viral dari segi kesan yang terus jangka pendek kepada rakyat, tapi percayalah ini adalah satu dasar yang akan banyak kesan jangka panjang kepada soal infrastruktur digital kita. Dan that was a very big policy shift yang sekali lagi dipelopori ataupun yang muka di hadapannya adalah Fahmi Fadzil. Dan sebab ketiga ialah podcast terhebat dalam Malaysia, salah seorangnya ialah KJ, dan saya rasa nama yang sentiasa keluar daripada bibir KJ bukan lagi Zahid Hamid tapi Fahmi Fadzil. Jadi atas 3 sebab itu, Fahmi Fadzil adalah pilihan saya sebagai newsmaker of 2024. Okay, no comment. Saya ada 2 pilihan. Pilihan. Okay. Pilihan pertama, pilihan yang paling obvious lah. Sebab saya rasa message dia adalah the buck stops with you, sir. Jadi newsmaker of the year saya adalah Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar bin Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia PMX. Kenapa saya sebut begitu? Sebab sudah sampai dah tahun ke berapa? Tahun ketiga ni, tahun depan, tahun ketiga. PM dah tak boleh tai chi dah. Dia tak boleh kata ini zaman dulu, ini progresif yang Tuan Agong, ini apa mahkamah, ini AG. Sebab pun kalau betul pun dari segi undang-undang, PM kena faham bahawa politik sebab perception.
Dan persepsi orang ramai di Malaysia adalah Perdana Menteri mempunyai kuasa yang besar. Walaupun kuasa itu tidak secara tersurat disebut dalam perlembagaan ataupun dalam undang-undang, kita tahu bahawa Perdana Menteri ada kuasa besar. Sama ada kuasa eksekutif, kuasa dia sendiri, atau kuasa untuk mempengaruhi. Jadi untuk sekali lagi seperti mana my choice of the news of the year, which was subsidy rationalisation, again going into the third year of Madani, PMX has to be the main individual. Sebab itu saya pilih dia sebagai newsmaker of this year, sebab setiap kali ada apa-apa berlaku, orang akan salahkan dia. Atau orang akan puji dia. Ataupun orang akan puji dia. Dan dia tak boleh ambil pujian saja. Dan bila benda yang tak best berlaku, dia kata, oh ini bank negara, ini tekanan daripada luar negara dan sebagainya. So dalam hal ini, because everyone, semua rakyat tumpu kepada dia, dia menjadi newsmaker of the year. Dan dia kena terima hakikat tersebut. Bahawa he owns every single piece of news in Malaysia. It's unfair. Tapi, you know, when you become Perdana Menteri... Don't you think he actually wants it and he positions it that way? For the good things. Tetapi for the bad things, dia masih lagi touchy. Yeah, so saya nampak bahawa for good or for bad, apa saja berlaku di Malaysia ini adalah sebab PMX. Sebab itu dia newsmaker of the year. Dia balik kepada PMX. Ya, so dia newsmaker of the year sebab apa-apa berlaku di Malaysia ni, on the one side penyokong PH, benda yang bagus semuanya berpunca daripada Anwar Ibrahim. Kalau penyokong daripada PN, semua benda yang tak bagus berpunca daripada Anwar Ibrahim. So that's why he is my newsmaker of the year number 1. Number 2 newsmaker of the year, dan ini adalah lebih kepada perubahan punca ataupun perubahan pusat pengaruh politik di Malaysia adalah Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari, Ketua Menteri Sarawak. More than any other Premier Sarawak. Sorry, Sarawak. What did I say? Ketua Menteri. Sorry. No more. No. Legally it's still Ketua Menteri. Really? Tetapi you can call it Premier sebab dia tak pindah undang-undang tersebut. Ya, legally. They change. Yeah. They change tadi. Mana tak ada dah. Cannot go into Sarawak. Premier Sarawak, minta maaf, Premier Sarawak. Premier Sarawak, because kalau kita tengok dari segi bagaimana Sarawak telah merangka masa depan mereka dengan pembelian bank, dengan pengambil alihan pentadbiran pelabuhan, dengan aspirasi untuk menubuhkan airline syarikat penerbangan mereka sendiri, dengan tassel yang masih belum lagi muktamadkan antara Sarawak dan juga Petronas. I mean, clearly, if you are talking about the political muscle man or muscle person of the year, is Abang Jo. True. Yeah, that's why selain daripada PMX, for the reasons I mentioned, my political newsmaker of the year adalah Premier Sarawak, Tan Sri Datuk Patinggi Abang Johari. Yeah. Can I make honorary mention kepada biarlah saya yang sebut sebab kalau tidak nampak perasan. So saya rasa we should spend a few minutes, or at least saya patut spend a few minutes, bahawa seorang yang sekarang ni jadi podcaster dan DJ boleh ada dalam top 5. Tak payahlah. No, ini bukan permintaan KJ. Saya sendiri nak secara ringkas mengatakan bahawa banyak yang akan cuba menjatuhkan dan banyak orang yang takkan sampai bila-bila takkan suka KJ. Tapi I think it's a mark of bagaimana KJ berjaya untuk kekal dalam imajinasi masa, to be in people's mass, the mass market's imagination, that you remain relevant, which is something I'm not, according to some guy. Jokes aside, saya rasa itu satu benda yang sangat positif dari segi kerjaya KJ sendiri. So wherever you end up in 2025 or 2026, I wish you all the best. Thank you. And don't forget keluar sekejap. Yeah, I'm not leaving. Oh, okay. Yeah. No. Please, let's get this straight. Nanti orang kata Syarif sebut is impending. No. I'm not going anywhere. I'm still very much. Yeah. Saya bukan sentiasa lah, tapi untuk the foreseeable future saya akan berada di atas sofa ini. Okay, thanks for the clarification. Yeah. So maybe kita nak wrap up sikit tahun ni. Pertamanya, benda-benda lain. I think some reflection. Can we talk about guest of the year? Can guest of the year. So I wanted to, saya rasa my favourite guest of the year is not in Keluar Sekejap, but the one kita baru habis dengan Kindred Stories. Syekh Hakim Murad. Memang seorang yang saya
minat dan saya tahu dia tak selesa bila kita cakap kita minat kat dia atau fan because dia pandai gila tu. He knows everything about everything. Yes, he's a polymath. He's a real polymath. Polymath ni orang yang tahu semua tentang semua benda. Dan mendengar kebijaksanaan dia, saya rasa kerdil dan saya rasa sangat nak belajar dan terus belajar daripada orang yang ada ilmu, bukan hanya ilmu agama tapi bagaimana dia boleh link ilmu agama tu pada ilmu-ilmu duniawi yang lain. Jadi saya harap yang belum menonton, silalah tonton 100 Stories kita bersama dengan Sheikh Hakim Murad. Untuk keluar sekejap, Abang Jo, saya rasa wawancara kita dengan Abang Jo banyak memberi kesan kepada atau favourite pada saya kerana boleh lihat bagaimana beliau sangat jelas tentang apa yang dia nak buat untuk negeri dia. And to your point about being the newsmaker of the year, banyak yang dia dah capai dalam 2024. So that was a very big privilege kita dapat bersama dengan beliau di Sarawak. Yeah, for Kinsto, I like all of our Kinsto content. Sebab Kinsto ni, Kindred Stories ni kita buat as a passion of ours lah, labor of love kan. Dia tak ada nilai komersial seperti mana Keluar Sekejap, tetapi kita buat sebab bagi saya memberi makna kepada kehidupan Syaril dan saya. So I thought it was a successful year, 12 episod, dan insyaAllah kita akan teruskan untuk tahun depan. I think that's the right cadence for Kinsto lah, once a month kan, for Kindred Stories. Lagipun susah untuk kita dapat mengundang tokoh-tokoh yang besar di peringkat antarabangsa ni. For KS, my favourite guest was Datuk Mael. Actually, bukan kerana saya bias sebab kawan saya ataupun dia lantik saya sebagai menteri, tapi saya suka bila kita boleh set the record straight. Dan saya rasa legacy beliau kadang-kadang sangat unfair lah dari segi di pihak tertentu sama ada dalam UMNO ataupun luar UMNO yang tidak mengiktiraf apa yang telah dicapai dalam tempoh masa yang sangat singkat. We've gone through this, and I think it's important to put the historical record straight, at least from his perspective lah. An alternative storytelling of what kena contest. History ni kena contest, sebab kalau tak contest history ni, dia akan jadi berat sebelah. Satu lagi episod yang menarik Syaril, yang sebab saya nak jawab juga. Ramai minggu lepas cakap, pening lah tengok Roblox ni, tak best lah bila tak nampak body language dan sebagainya. But I liked it, and I want to tell the viewers and listeners, we're not going to do it all the time. This is probably a one-off, tetapi kita buat sebab kita nak eksperimen. Banyak komen yang ada yang kata tak best, tak nampak muka saya, tak nampak muka KJ. Dia nak tengok muka kita. Nak tengok muka tapi kita. Tapi satu benda pasal pendengar kita yang kita appreciate, they take a lot of emotional ownership of this program, which is good. Which is good. But yalah, then we have to deal with any brickbats occasionally. And you know, saya rasa 3 reason kita buat dengan Roblox. Satu adalah untuk meraihkan local talent, the team from D-Blocks, sebab kita a big believer in meraihkan local talent. Kedua, kita nak tunjuk bahawa KS ni ada kelainan, sentiasa melihat bagaimana kita boleh deploy teknologi dan juga platform baru untuk menyampaikan message kita. Dan yang ketiga, this is I suppose more political, is to get younger people familiar with us. Dan ada 2-3 parent bersama dengan anak-anak mereka yang datang pada saya, inilah ke KJ dalam Roblox tu. So ada sedikit tambahan. There you go. Younger audience. They know about us already. Other reflections for the year, KJ? I think it's been a great year. Terima kasih kepada semua. You know, we've had a really the second year of a podcast always difficult because dia macam second album lah. Kalau first hit album, the second album is always Pearl Jam 10 lepas tu versus. So but that's unusual lah. Kan. Tetapi biasanya second album ni selalu susah, but unless you're a superstar. And across 6 major social media platforms, YouTube, Instagram, Spotify, TikTok and X, we had a growth of more than 40%, which, you know, I'll take. Good. For sure. What else about 2024 personally ataupun secara podcast, if you want to say a few minutes before we close out? Saya berterima kasih kepada semua yang telah pun bekerja, all the brands that work together with us. We've had great partnerships. Macam saya kata, banyak pendengar dan penonton kita ada pemilikan emotional ownership over KS. Thank you for that, because
no matter what happens here, kalau Syaril one day decides to leave or for me to go back to politics one day, kita nak KS ni kekal sebagai your trusted platform for berita politik dan juga perbincangan isu semasa. Tambahan saya fikir 2024 bila mula KS ni kita surprise bila kita habis 2023 setahun. Masuk 2024 it's been lebih menjadi benda yang secara peribadi saya look forward to as an outlet lah, satu cara untuk kita menyumbang, dan saya kekal menyumbang dalam perbahasan isu-isu yang penting. Jadi saya bersyukur dan berterima kasih dapat ada platform ini dengan sokongan dan dukungan pendengar dan penonton. 2024 juga mungkin menjadi tahun di mana ada sedikit divergence between K and S in terms of our futures. And this is not to be dramatic ataupun whatever, tapi benda yang dah saya rasa agak jelas bahawa KJ berniat untuk kembali, saya berniat untuk stay out, dan I think that's been a healthy sort of perkembangan di mana walaupun kita punya masa depan at least in the short to medium term might be different, tapi we have this joint platform yang mana we are very honest and sincere I think untuk memberikan komentar dan ulasan yang insyaAllah akan terus berkualiti untuk tahun-tahun yang mendatang, siapa pun yang memacunya. My final remark, Syaril, kepada pendengar dan penonton kita, I think we're going to spend 2025 building the KS brand as something yang boleh outlive K dan S. Dan kita akan memberi tumpuan juga kepada segmen berita lah, sebab saya rasa KS ni bukan saja podcast perbincangan sekarang ni, tetapi jadi sumber berita dah. Dan saya pun tak tahu siapa yang pilih gambar dengan headline ni. Kadang-kadang Bobby, mungkin Bobby kot. Kadang-kadang ada salah satu daripada sofa ni yang akan ni, tetapi biasanya tim dah, tapi tim pun dah pandai lah, dia tahu sebenarnya apa yang apa yang sesuai. So that's also progress on our part. Absolutely. Okay, so ini rakaman terakhir. Yes, why? Kita akan bercuti 2 minggu kan? Sampai bulan 1. So kita tahu, tapi kita tahu penonton dan pendengar keluar sekejap mungkin merindui kita sedikit. Jadi kita ini rakaman yang terakhir, tapi ada satu lagi episod istimewa, bonus holiday episode di mana kita akan menonjolkan satu wawancara yang saya telah buat sebulan lepas bersama dengan Anies Baswedan, iaitu bekas calon Presiden Indonesia yang kalah kepada Prabowo, bekas Governor Jakarta dan seorang yang saya rasa masih lagi ada masa depan dalam politik Indonesia. Dan dalam episod itu bukan hanya wawancara tersebut, selepas ini KJ dan Syaril juga akan bincang sedikit sebanyak tentang apa kita rasa tentang berita antarabangsa 2024 dan juga what we look out for 2025 internationally. So that's a wrap as far as KS is concerned, apart from the bonus episode. Tetapi sekali lagi kita ingin ucapkan terima kasih kepada GK Bio. Episod kali ini dibawa khas oleh GK Bio, terutamanya Yuri Kozin. Jangan lupa untuk mendapat kesihatan lelaki yang optimum, yang maksimum, yang platinum. Ambil Yuri Kozin and you'll be there all day. 2 hours before. 2 hours before, all day, all night. You are king, my friend. Okay. Give me what, 15 minutes? Self-care makes the body smile.